Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa yang nak buat hari ni, Tia? Hari ni kita dekat tempat ginamstik gitu. Sebab apa Luna suruh Tia pakai gini? Kenapa? Ha, sebab Luna pakai tu dah sauk je tak pernah penuh. Sebab Luna apa ni? Nak magic. And Luna ajak Tia magic. Tia pernah magic tak? Tak pernah. Tak pernah magic. Tak pernah, super tak pernah magic. Betul, tak percaya. Kenapa cak main? Kau tahu bagi dia macam ke macam dia ke jari macam jogging exercise pun jari. Sebab bagi dia macam kalau dah kurus macam dah slim gitu tak perlu benda tu. Itulah orang Melayu kita ramai buat silap dari atas muka bumi ni. Sebab apabila dia fikir dia kurus, dia tak nak bersenam, dia tak nak jogging. Tak kira lah apa-apa. Tiapa ingat macam tu juga mula-mula pakai tiapa sedar. Tak semestinya. Tak orang, semestinya dia. Orang gemuk je kena macam tu. Sebenarnya semua orang kena jaga dalam ni kan. Betul. Kena macam apa orang kata? Kena jaga dalam mai tu penting. Kena exercise lah, exercise. Bukan untuk lelaki je jaga dalam mai. Orang perempuan lebih penting jaga benda tu, betul. Walaupun dia kurus gini, slingnya orang kata boleh. Walaupun sling, dia kena tetap nak jaga. Ya, betul. Ada satu kata dari pada model, walaupun tubuh dia comel, tapi tetap bersenang untuk kaki tubuh dia macam tu. Oh. Betul. Walaupun Tia pedok. Bila kalau Tia tak jago kan, nanti bayar ke kalau Tia dah dah macam dewasa ke tua ke, nanti macam mana badan Tia kan. Itu juga gitu. Tapi so, dari sekarang dah kita kena jago, bukan? Lu jadi cikgu Tia nanti. Jadi coach. Gini coach. Kasut. Kasut orang Tia pakai kasut. Eh, sebab coach pakai seripan apa ni? Sebab lu tak main lari tu. Lu tak main lari. So Tia kena main lari tu. Lu nama pergi kos. Biasa dah ke? Biasa dah ke main gym ke? Biasa main gym, tapi tu untuk lelaki, tu orang perempuan ni letak arah mana. Cuma lu boleh lah ajar sikit-sikit lari. Kalau Tia nak buat ni boleh? Boleh, biasa. Besar sini. Boleh. Sebab lu pun tubuh lu pun turun banyak lu nanti cakap pakai bracer ni. Ya kau. Kau tanya pun? Dia nak ayak ke netizen. Nak cakap ke netizen je. So, tanpa melainkan masa, let's go. Dekat gym. Ha, begitulah di dalam gym ini. By the way, ni gym dekat tempat rumah kita orang je. Tak jauh pun jalan kaki lah. Berjalan kaki sambil bolak-bolak. So, bawah tu pun ada tempat swimming pool. Tak nak tanya pun. Kan je. Okay Tia, mula-mula sekali lu nak ajar Tia. Okay. Tia kena stretching. Stretching? Alah, ya, kau boleh main lalu. Mana boleh main lalu, benar. Kau turut stretching dulu. Betul-betul agak dulu. Oh. Ingat tak stretching kan? Lama tak buat stretching. Waktu. Apa ni lah budak-budak lah ni. Reti kata tubuh seling, nak duduk relax gitu lah. Tubuh ni jaga lah budak. Betul. Budak gini. Saya sedar dah ni. Sejak saya ngawak ni, saya sedar dah sebenarnya. Dulu tubuh dulu dia cuai lalai gitu. Tak tahu bab-bab gini. So bila kali ni sedar lah gitu lah. So, bangga lah. Bukan bangga. Untuk perempuan di luar sana pun kalau nak tubuh comel, stay dengan gitu. Macam Tia lah nak stay dengan gini. Tia kena bersenang, tahu tak? Bersenang! Iya, aku tak tahu. Okay, kita start dengan stretching dulu. Let's go. Okay Tia. Kita dah stretching dulu. Stretching mula-mula sekali ikut ni. Ni, tangan lu gini. Gini eh. Ingat lah. Ingat aku dah ni. Gini. Ni apa ya? Ni. Malik lah. Gini. Ni dulu. Bila apa pun lu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bila selalu lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lepas tu tangan ni, gini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lepas tu ni. Lah ni tiap tahun sampai sekolah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lepas tu, metal dulu. Nak tengok buka mic tu. Nak buka dah. Saat ni kita dah leh. Gini pula. Bila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gini?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kira sekali lah. Dia ni cikgu mana boleh kira. Cikgu lah kena kira. Boleh kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, lepas tu. Lepas tu ni ni ni. Gini dulu. Pancingnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni. 1, 2, kuat sikit tu. Pegang kuat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuat sikit gini. Gini lagi. Buat ke? Okey, berpasal. Nampak. Lagi pendek. Okey, itu sajalah kita untuk hari ni. Okey, sebab tiada lama tak tak apa ni tak. Tak bersenang. Tanya le panjang. Bukan masalah panjang, teruk. Ini teruk juga. Teruk. Teruk tu pasal lah sikit. Oh, sakit juga. Petahi. Okey, guys. Kita start dengan Tia ni. Kita nak suruh Tia. Bukan. Kita nak start dia berlari dulu. So kita sambung. Let's go. Mula-mula sekali dia kena main benda ni selama 30 minit. Lama 30 minit. Kat ni untuk membakar kalori-kalori yang ada pada kita. Macam telah lebih kurangnya. Dia nak kata untuk bakar kena lemak Ya setiap kali dia main nak main gym, dia kena berlari dulu. Ni sebab Tia kena jaga tubuh lagi. So Tia kena berlari lah. Macam lo, lo kena main benda lain. Gitu. Eh, buka je lah. Boleh tak? Pelat tu buka tu, betul? Ambil buat sedar-sedar, jangan ambil laju sangat. Untuk pemula air, kena gitu je. Apa muka serius sikit. Serius. Gitu. Tak ada senyum. Sebab kalau ada senyum tu, dia nampak main-main. Nampak? Dia tak main-main lagi. Okey, buat malam selama 30 minit dia. Tengok dulu, tengok dia lari kena. Alah, apa kambing lari? Okey guys, kalau kita nak tunggu Tia selama 30 minit ni, lama. Kita sambung je lagi lah. Okey Tia, semangat Nanti kita tengok ni. Okey, semangat. Okey, comel kayak gitu. Let's go. Okey Tia. Tia kan sudah dah di berlari. Ni pun untuk kaki juga. Nampak untuk kaki. So Tia kena ganti selama 5 minit sudah. Sebab ni berat sikit. Tak boleh. Nak jaga tubuh kena sakit sikit. Coach ni. Tapi comel lah Tia pakai tudung sauk gini. Wow. Ada. Ice cream. Kenapa patutnya dia kena buka orang. Coach dia kena belanja.
Eh, dah tak bayar dah. Ajar free dah. Aiskrim pun tak boleh, tak boleh go tu deh. Tak nak belanja. Oh, dia kata molek. Pendek sangat ke? Eh, dak. Okey. Oh, ni untuk panjang kaki. Dak lah, untuk kuatkan kaki. Okey, kita sementara tunggu dia habis 5 minit ni. Kita sambung jap lagi. Kuatkan kaki ke? Let's go. Okey, sebab Tia ke budak baru nak bersenang dalam gym ni. Apa kata Tia main ni dulu. Bak ini kita bukan main serumah Tia. Tia ada Tia nak tahu. Kita pemanas eh. Pada pemanas ni, oh ni Tia nak buat gini, main gini. Main gini je. Lu nak buat lu nak suruh Tia buat 3 set. Pada 3 set, Tia buat 15 15. Ni 15 gini. Gini. So, baru. 2. Pair. Okey, Tia buat selama 3 set, 3 set 15 15. Okey. Okey. Oh tu dulu. Bangun. Selama 15 kali tanya betul molek. Waduh dua lalu molek. Cuma buat sosok kot kena-kena. Ha, molek dah tanya tu betul molek buat. Nak juga tu sangat. Buatlah comelnya. Eh memang ni orang kena tadi belah kesih. Ha. Buat molek. Betul eh. Apa macam mana? Akak patut tekan gini bulok. Ha, patut betul selulu, tunggu selulu. Okey guys, kali kita nak tunggu Tia buat gini lama guys. Ha, Memek, tak tengok tak ingat eh. Kalau tunggu Tia buat gini lama, so korang, korang pula kita sambung jap lagi sebab lu nak ajar you biar betul-betul. Okey? Let's go. Okey ya, ha, bagi tahu itu berat kalau buat 3 set. Ha. Gini. Ni apa ni, lu buat kena, Tia kena naik model ni, tangan ni, tekan gini. Baru tunggu selalu. Sama jagi ni, tekan selalu. Eh, selama 3 set. 15. Eh. Memang dah sama tapi dia lain-lain kena sini, kena sini. Ah, lain cara, lain betul. Jadi, okey. Okey, buat lalu. Gini eh. Ah. Tapi buat tu gini. Oh, kau orang nampak elok kat depan dia ni. Buat gini, gini. Tekan, lepas tu turun selalu. Tekan, turun selalu. Ni untuk apa ni? Bagi doktor. Ah, besek, untuk besek juga tu. Buat molek lah. Buat lah lelah tu juga. Hey. Okay guys. Kita tunggu Tia habis buat ni. Kita sambung sekejap lagi. Let's go. Okay guys. Tia lu rasa dah cukup tak gini lah. Kalau dia nak tambah lagi, nak kita tambah sekejap lagi lah tu dia. Sebab dia buat banyak dah. Cuma lu nak main juga. So lu pun nak panas-panas tubuh lu juga sebab lama dah. Tubuh pun tengok kuhin dulu ni. Macam orang. Haa, gitu. Tapi tak apalah. So, lu nak main pemanas dia tu. Lu nak terus rumah lah benda sini. Haa, apa ya? Perut, dada, bahu, besek, telesek, semua. Okay? Okay. Kalau nak tengok, kita sambung je lagi. Let's go. Okay guys. Ni lu nak buat besek. Selama 15 kali. Pemanas dia, okay? Tak boleh banyak-banyak. Okey guys. Lu dah selesai yang tu. Lu nak buat yang kedua pula. Iaitu ke. A few moments later. A few minutes later. 3 hours later. Okay guys, lu dah selesai yang besek. Jadi lu nak setuh bahu sikit. Pemanas eh, kena setuh bahu. Okay. Lu pun ku ingat sebenarnya lama lu tinggal gym. So lu pandai-pandai lu buat ni. Thank you.
lo nak pang kelasik lo nak bagi yo nampak betul sebab lama kan hilang betul so kena buat balik selama 3 set 15 okey buat teh. Berasa sobat. Oh. Sekarang ni. Lagu ni lama tak main. Okey guys, seperti lu cakap tadi, lu nak setuh semua bagi tubuh lu ni. Lu nak main mendada. Nak main dada. Ni, nak main dada. Ha, begini cari je. Hi, rindunya aku kau gua ni. Berat gua ni benar-benar. Gini. Ini macam mana ni? Cik Engil lah. Tapi sebenarnya guys, orang cakap kalau nak main bahu tak boleh main dada. So, lo nak ikut cara lo, tak kisah. Aduh. Lumpur tak main tak setuh banyak juga. Sebab dia rasa sakit orang. Sebab sekejap lagi nak main busa pula. So, lu nak last dengan besek lah. Sebab lu memang suka besek. And dengan kepok ni. Tapi kepok ni dia tak buat lagi. So, nanti lain masa lah. Nanti feel free kita main-main eh. Tia. Eh? Tia pun nak jaga, Tia nak jaga badan, lu pun nak jaga badan. Sebab lu pun rasa lumpur kuh ni. Lu rasa tak comel tengok dulu. Bukan nak minapuk betul pun. Lu nak minapuk lu berisi je sebenarnya. Eh. So lo nak buat lagi sikit lagi sekali. Biasa nak bagi. Thank you.
rasa lenyuh lah tu abak. Waktu nak main putus agan tu, mungkin dia tak setuh kaki. Kalau dia setuh kaki, dok, kalau dia setuh kaki saat ni, tak main putus agan dia rasa. Ni, dok, tak sesak dok. Nak pergi nampak tubuh yang nampak betul, eh, pergi nampak betul lah, pergi nampak berisi lah. Okay, okay, dia tanya Tia, suka dok pesan ni Tia? Suka. Happy tak hari ni? Happy. Happy eh? So, bukan hari ni sahaja lah, Tia boleh kena main. Lanjut Tia main air lagi benda ni. Sebab dia tak setengah tu bulung gini Tia. Nanti ada orang fikir lumbu kebuke. Main benda salah lah, main benda tu lah. Dia tak tahu kita pakai perasaan ni kita jadi kurang makin benar. So, lu pun nak suruh Tia jaga tubuh lu. Eh, jaga tubuh lu boleh salah. Bengong dia. Sorry, salah. Salah. Nak suruh Tia jaga tubuh Tia molek-molek lah. Sebab bukan nanti tua je Tia nak jaga Tia. Masa muda ni lah Tia perlu banyak nak jaga. So korang pun yang lama tinggal, bersenam kau, gym kau, jogging kau, boleh start balik. Ya, kita sama-sama kita kembali sama sehat. Okey. Okey Tia. Aku terus. Okey, kita satu konten. Korang jangan lupa like, comment and share ini korang kongsi pun. Bye. Jangan lupa support semua ya tu. Comment korang nak konten apa lagi. Ya, let's go.